Apabila kita menyebut frontliner atau barisan hadapan terutama dalam menangani virus COVID-19, sudah pasti kita membayangkan Kementerian Kesihatan dan Pasukan Keselamatan serta agensi kerajaan berkaitan. Tetapi sedar atau tidak bahawa kumpulan penyedia perkhidmatan kenderaan pesakit atau ambulans juga tanpa prejudis memainkan peranan yang sama. Biarpun organisasinya sebagai pertubuhan bukan kerajaan NGO, namun penglibatan Persatuan Bulan Sabit Merah Malaysia PBSM tidak dapat dinafikan kerana mereka sentiasa siap siaga dalam apa jua keadaan, terutama kecemasan. Wartawan Nur Farah Huda Sahiran ada laporannya. Dengan lebih 5,000 ahli di seluruh Melaka yang terdiri daripada golongan belia dari pelbagai latar belakang, sudah pasti PBSM Melaka dapat menggerakkan tenaga kerjanya bagi menghadapi situasi kecemasan dalam apa juga keadaan. Pengerusinya Ramli Muhammad Ali berkata, peranan PBSM adalah untuk memberi sokongan kepada anggota kesihatan khususnya ketika berlaku kecemasan atau waktu bencana. Tambahnya, ahli mereka sentiasa berusaha untuk memastikan rakyat di negeri itu mendapat bantuan sewajarnya, terutama melibatkan kesihatan dan keselamatan ketika tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB. Peranan Bulan Sabit Merah di Malaysia memainkan peranan yang begitu penting dalam hal sama ada ketika aman dan juga bencana. Dalam masa negara sedang menghadapi COVID-19, Bulan Sabit Merah telah menggerakkan keseluruhan ahlinya untuk membantu frontliner dan juga backliner daripada segi persiapan segala kelengkapan yang boleh disediakan oleh sukarelawan-sukarelawan Bulan Sabit. Sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP sejak 18 Mac lalu, sebanyak 1,500 kit makanan disumbangkan oleh persatuan itu kepada golongan B40 di negeri ini. Jelas Ramli, selain golongan B40, para petugas barisan hadapan turut tidak ketinggalan apabila sebanyak 15,000 face shield atau topeng pelindung muka serta 5,000 penutup muka dan hidung diedarkan bagi memerangi wabak COVID-19. Peranan PBSM dalam memberi perkhidmatan kecemasan dan kesihatan ini terbukti dapat memberi ruang dan peluang kepada golongan belia yang terdiri daripada pelbagai latar belakang mencurahkan bakti mereka kepada rakyat negara ini. Nur Farah Huda Sahiran, RTM.